السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أكرم بني آدم وفضلهم على العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الكرم والفضل والجوء والجود وَأَشْهَدُ أَنَّ محمدًا عبده ورسوله المبعوث رَحْمَةً للعالمين اللهم صلِّ وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله Usikum manafsi bitaqwa Allah Azza wa Jal Faqad faza man Ya ayyuhal amanu attaqu haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa'atasimu bihablillahi jami'a Wa la tafarraqun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Kita beramal dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sunnahnya. Kita mengingkari semua perkara-perkara mungkar dan maksiat serta kita membantah sebarang apa saja penganjuran perkara-perkara yang mungkar dalam kampung, dalam negeri dan dalam negara kita. Maka di antara tanggungjawab Salah satu daripada keistimewaan undang-undang Islam Agama Islam ini iaitulah undang-undangnya yang adil dan saksama Serta undang-undangnya dari dunia sampai ke akhirat Maka pada hari ini Jumaat 10 Jumaat ula 1445 Bersamaan dengan 24 November 2023 Tajuk yang diberi untuk kita bincangkan keistimewaan hukuman dalam Islam dalam perundangan syariat Islamiah Dalam undang-undang Islam ia menyebut tentang undang-undang hudud qisas dan ada satu lagi nama dia ta'zir Maka sebagai umat Islam kita kena tahu ada undang-undang di sana yang mengawal dan menyekat itu sebelum terjadi dikawal di sekat Kalau sudah terjadi Maka dijatuhkan hukuman Untuk diberi pengajaran dan iktibar Karena itu para ulama mengatakan Undang-undang Islam ini Zawajir wa jawabir Zawajir mencegah Menghalang Dan jawabir kalau tersalah Kena hudud Maka dia juga akan menjadi pengkafarah penghapus dosa-dosa yang lepas Jadi Alhamdulillah tajuk yang kita bincang ini Iaitulah berkait dengan undang-undang hukuman dalam Islam A'udzubillahiminasyaitanirajim Inna ad-dina 'indallahi al-islam wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa mim ba'dima ja'ahumul 'ilmu baghyan bainahum ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah hanyalah Islam. Kalau ada orang kata agama lain sama, orang itu tidak beragama. Sekarang ini ada sekumpulan nak menormalisasikan agama-agama lain, ritual agama lain dalam kehidupan ataupun budaya orang kafir dalam kehidupan Islam maka itu dia panggil kumpulan liberal ataupun kumpulan sekular ataupun disebut dengan nama dan la dinalahu kumpulan yang tidak ada agama ini cukup berbahaya mengaku Islam menganjurkan majlis pesta kononnya pesta kita ni mesra Islam sebab sebab ada surau tempat salat kita kata Masya Allah cerdik sebahagian daripada anak orang Islam yang menjadi jurucakap kepada syaitan untuk membenarkan per perhimpunan agung yang diluluskan oleh syaitan itu kita mengatakan ialah di antara perkara yang berat dalam dunia hari ini sepatutnya orang Islam secara otomatik dia tahu benda itu haram tak usah dia tunjuk warak lah pergi solat kat situ kita pergi di surau, kita pergi masjid kita boikot benda-benda itu jadi pada jemaah sekalian dalam ayat ini Allah kata agama yang diredak oleh Allah hanyalah agama Islam dan tiada berselisih orang-orang yang telah diberi kitab puak-puak Yahudi tak balas sama dia kecuali sesudah datang pengetahuan kepada mereka tentang benarnya dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam sedikit yang terima ramai yang tolak kenapa dia tolak tak jelas tak faham tak reti lah Allah kata apa baghyam bainahum kerana dengki yang ada di antara mereka. Itu punca besar. Barang siapa yang engkar terhadap ayat-ayat Allah, maka sungguhnya Allah sangat cepat hisapnya. Surah al Imran ayat 19. Para jemaah yang dihormati dan dikasih sekalian. Islam adalah agama yang syumul yang merangkumi segenap aspek kehidupan manusia. Daripada nak buang air, makan minum, hidup bersama keluarga pergi kepada ibadat pergi kepada muamalat semua ada dalam undang-undang Islam Allahu akbar kesempurnaan Islam itu terlihat pada kesempurnaan ajaran yang terkandung dalamnya dan ajaran Islam sememangnya sentiasa selari dengan perkembangan zaman dan ilmu pengetahuan serta sentiasa sesuai dengan keadaan sepanjang zaman tuan-tuan jangan ragu jangan jangan risau Karena itulah ada sebuah buku yang saya usahakan Nama dia Mahasinul Islam ataupun Keindahan Islam Buku ini menceritakan kepada kita tentang indahnya Islam dalam semua sudut Dalam tauhid, dalam akidah Dalam ibadat dan dalam undang-undang jenayat Kenapa orang mencuri kena potong tangan Kenapa orang yang zina kena sebat ataupun kena rejam Boleh katakan hampir kenapa-kenapa terjawab secara ringkas. Mudah-mudahan ia membantu memberi kefahaman kepada para jemaah yang nak mencari kefahaman, yang nak memahami indahnya agama ini. Karena itu nama dia Mahasinul Islam, keindahan Islam. Jadi para jemaah sekalian, maka syumulnya Islam itu selari dengan perkembangan, tidak ada yang pincang. Tetapi yang yang memincangkan yang memesongkan kepahaman kita terhadap agama iaitulah Brit penjajah bila dia masuk dalam negara Roma Islam yang terawal dicantas, dipukul, dihapuskan iaitulah undang-undang syariat Islam dibenarnya undang-undang ibadat dibenar undang-undang nikah kahwin dibenarkan harta pusaka berjalan tapi dalam bab hudud, dalam bab jenayah, dalam bab uh, halah haram ni mereka yang kawal jadi apa yang kita bincang dalam minggu lepas dalam khutbah yang lepas yang dikatakan cabaran undang-undang Islam dicabar di mahkamah di mahkamah persekutuan atau mahkamah British mahkamah yang ditinggalkan oleh British kita akan kalah. Sepatutnya dah kita negara Islam agama persekutuan lebih tinggi tapi mereka boleh cabar. Sebab kita tidak laksanakan undang-undang syariat dalam peraturan kita masih lagi menjunjung undang-undang lorek undang-undang British maka inilah yang terjadi nak pindah sekarang di saat bilangan kita di hujung jari saja agak sukar waktu kita menang besar boleh katakan semua penggubah undang-undang dalam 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 apa ni dalam dewan kebanyakan orang Islam waktu tu tak tercuit hati nak fikir sekarang ni bila dah kena orang kata orang bila ter, bila penitratuk kepala dia angkat kepala ah kita sudah terlewat tapi insyaallah agama Allah taala ini dijaga oleh Allah maka salah satu aspek yang digariskan Islam dalam mengatur kehidupan manusia ialah undang-undang dan hukuman hukuman dalam undang dan undang-undang adalah satu sangat berkait antara satu sama lain kerana hukuman akan memastikan undang-undang itu dilaksanakan dia dalam Islam ini dia beza di antara mufti dengan qadi Mufti dia keluar fatwa Benda ni boleh, benda ni tak boleh Benda ni halal, benda ni haram Tapi dia tak boleh hukum Kata orang Yang menghukumkan orang itu qadi Ataupun hakim nah, Itu mahkamah yang menghukumkan Maka Jadi bila kita keluarkan undang-undang Yang -undang, melaksanakan siapa? Qadi nah, Itu dia panggil undang-undang dan hukuman Dua perkara dalam kesempatan yang terbatas pada hari ini kita akan berbicara salah satu aspek saja iaitu berkenaan hukuman dalam Islam. Mungkin dia akan keluar lagi khutbah lain. Kalau tak keluar khutbah lain tuan-tuan tengok dalam buku Mahasil Islam ini kita sudah jelaskan kenapa kenapa. Potong tangan kenapa? Kenapa di dipancung kepala bagi orang yang bunuh orang? Menarik tuan-tuan supaya kita faham supaya anak orang Islam tidak mengamuk kepada undang-undang Islam sendiri. Maka hukuman dalam Islam adalah bertujuan memperbaiki kehidupan bermasyarakat, menghalang dari melakukan perkara buruk, menyelamatkan dari kejahilan, memandu keluar dari penyimpangan, menghalang dari melakukan dosa, serta sebagai motivasi untuk melakukan yang ma'ruf. Allah telah dah gazet dalam Quran wa ma arsalnaka illa rahmatal alamin Allah kata aku tak utuskan engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan untuk menjadi rahmat bagi alam. Suratul Anbiya 107. Rahmatul alami maksudnya rahmat ini mendapat alam ini mendapat rahmat dengan kedatangan nabi dengan syariat yang dibawa. Tapi ada juga golongan yang salah tafsir ketika kuat sangat menggunakan isu rahmat, rahmatnya nabi, nabi berkasih sayang. Kasihan belas kepada orang. Masa tu kita bagi tahu tuan-tuan kena ingat. Tangan yang lembut, saya sahabat kata kaku pegang tangan Nabi, lebih lembut daripada sutra. Tapi tangan itu yang menjatuhkan hukuman rejam ke atas orang yang berzina, yang menjatuhkan hukuman pancung pada orang yang bunuh orang dengan sengaja, yang memotong tangan orang-orang yang mencuri. Jadi kita salah guna rahmat, rahmat ketepikan syariat. Ini satu penyelewengan yang berlaku dalam tafsir ayatul ahkam. Berhati-hati dengan golongan-golongan libra ini Kerana mereka telah memesungkan pahaman Dengan berselindung di sebalik slogan Yang kita mengatakan ini suatu perkara yang memberi kesan yang jangka panjang Kepada kepahaman umat Penjajah datang dihapus terus Mari anak orang Islam modified Akhir sekali kita tak tahu ke mana nak pergi Para jemaah sekalian Dalam syariat Hukuman juga digambarkan bukan suatu bentuk deraan kepada penjenayah tetapi lebih kepada suatu disiplin pendidikan dan langkah pembetulan yang yang tidak hanya kepada pelaku jenayah juga untuk masyarakat selara secara keseluruhan. Keadaan ini akan menghalang dari perlakuan tidak baik, memalukan dalam masa yang sama akan mengangkat darjah masyarakat ke tahap yang lebih tinggi dalam masa yang sama mewujudkan keselamatan dan keamanan serta penghormatan kepada perhubungan sesama manusia. Allahu Akbar. Firman Allah Taala dalam surah Az-Zukhruf ayat 48, "Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil 'adzabi la'allahum yarji'un." Dan tidaklah kami memperlihatkan kepada mereka suatu tanda kebenaran Nabi Musa melainkan tanda itu adalah lebih terang dari yang terdahulu daripadanya. Dan kami timpakan mereka dengan berbagai azab bala bencana supaya mereka kembali bertaubat kepada Allah. Para jemaah sekalian, orang yang telah dihukum had, had maknanya undang-undang hudud seperti potong tangan, orang mencuri potong tangan itu dipanggil undang-undang hudud. Ta'zir, ta'zir ini Allah tak tetapkan undang-undang tertentu dalam dalam Quran. Maka dia kembali kepada siasah syariah, kebijaksanaan penggubal undang-undang berdasarkan kepada maqasidus syara' maka itu dia panggil undang-undang takzir kemudian diat bayar pampasan ganti rugi orang ni contohnya cabut tangan orang maka adakah kita nak cabut tangan dia ataupun bayar dan undang-undang kesas kesas ni orang bunuh orang dengan sengaja maka dibalas bunuh jadi dalam Islam orang yang telah dihukum had tidak lagi dianggap penjinayah setelah menjalani hukuman tersebut dan hasilnya syariat mengubah jiwa manusia dan masyarakat dari perasaan takut kepada keselamatan dan keamanan walaupun kita tengok orang ini tak ada tangan tapi kita tak katalah ini pencuri biarlah benda dah berlaku tangan dia sudah hilang dengan sebab dosa yang telah dilakukan kebiasaan sifat manusia akan terubat apabila penjenayah mendapat balasan setimpal jadi orang kena curi pun tengok oh dia tu tak ada tangan dah padahal ada nah, jadi, jadi rasa lebih tenang tengok keluarga orang yang kena bunuh tengok pembunuh juga dipancung dia juga akan tenang ini mendorong mereka menikmati kehidupan yang seterusnya yang bahagia orang yang menjalankan hukuman pula akan berdosa jika semasa melaksanakan hukuman ianya dibuat berdasarkan dendam dan seumpamanya Oh dia ni di musuh aku lama ni Jadi dia, dia jatuh hukuman berat-berat Awak berdosa Dia berdosa dengan orang lain Membalas dengan dia Ambil kesempatan Nak. Penjenayah mendapat semula maruahnya setelah dihukum Orang yang melakukan jenayah ada kalanya kerana tersilap Waktu tu lara, digo digonda oleh syaitan Lupa, gelap mata, cuai, dipaksa Dan seumpamanya Pada masa jenayah tersebut dilakukan Manusia tidak terlepas dari melakukan kesalahan dan kesilapan Penjenayah akan merasakan dirinya masih lagi bersama masyarakat Dan dapat meruskan kehidupan seperti biasa Setelah dia menerima hukuman Dalam sebuah hadis yang diriwayat oleh Anas radhiyallahu anhu, Sabda Nabi SAW Kullu bani Adam khatta' Wa khairul khatta'in at boleh katakan semua anak Adam ini melakukan kesilapan. Kecil ke besar. Berak ke ringan. Dan sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan itu ialah mereka yang bertaubat, insaf, sedar, undur balik ke belakang. Hadis ini rawah Ibn Majah dengan Sanai Hasan. Hukuman juga merupakan kelegaan terhadap penjenayah dan keamanan kepada masyarakat. Ini akan mendorong penjenayah untuk mendapat keyakinan diri untuk meneruskan kehidupan dan juga mengubah persepsi masyarakat. Hukuman juga adalah sebagai penebus dosa-dosa yang lepas. Dalam hadis sahih yang dikeluarkan oleh Bukhari daripada Ubadah Ibnu Samit radhiyallahu anhu. Dia kata kami duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ikat setia buat perjanjian dengan para sahabat. Yang pertama sekali jangan syirik. Jangan mencuri. Jangan zina, jangan bunuh anak dan sebagainya. Nabi baca ayat Quran beberapa dosa-dosa yang disebut tadi Nabi kata apa faman minkum fa ajruhu ala Allah siapa dia tunai perjanjian ini dia tak buat dosa tadi Allah Taala janji untuk beri pahala kepada dia wa man asaba min zalika syai'a Allahu akbar siapa yang terjebak digoda oleh syaitan sehingga dia melakukan dosa besar bunuh orang ke zina ke apa benda yang dibuat fa'uqiba bihi maka dia dijatuhkan hukuman hudud di atas dunia ini fahuwa kaffaratuh itulah penghapusan dosa wa man asaba min zalika fasatarullah alaih siapa yang terjebak dengan dosa tak dapat ditangkap selamat dia lari contohnya dia mati insya'a ghafaralah kembalilah kepada kuasa Allah sama ada Tuhan nak maaf pada dia ataupun Allah Ta'ala azab mengikut hikmah kebijaksanaan Allah azza wajalla hadal hadith rawahul bukhari ini ini perbezaan besar pada jemaah sekalian beza di antara undang-undang hudud syariat dengan undang-undang jenayah yang ada dalam undang-undang British undang-undang orang putih saya tengok setengah-setengah undang-undang orang putih lebih keras daripada undang-undang syariat contohnya dalam bab apa ni rogo dalam bab keras undang-undang dia sebab sebab dia pula bukan main-main bukan macam sebab rotan kita ni rotan uh, syar'i i. kuat tapi mereka tidak ada ruh kerana undang-undang itu digubal oleh orang putih yang tidak Islam bukan digubal mengikut Al-Quran dan Sunnah kita kerugian berat di dunia tapi di akhirat belum tentu dia selamat kecuali dia bertaubat taubatan nasuhah, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan semua dosa-dosa selain daripada syirik tapi hudud secara otomatik dia sendiri faman asaba min zalik. Siapa terkena hukum hudud, fahuwa kafarat. Maka dia menghapuskan dosa. Rugi tuan-tuan. Negara umat Islam yang tidak melaksanakan undang-undang hudud dan syariat rugi besar sebab undang-undangnya keras tapi tidak ada rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, pembinaan masyarakat dapat diteruskan di mana jika bekas pesalah yang bekerja itu mendapat pekerjaannya semula Hukuman secara syariat mempunyai ciri-ciri yang berikut Seperti berlaku sekali Masa sekejap Tiada kesan berpanjangan Taubat Dapat meneruskan kehidupan berkeluarga Keamanan stabil dan keselamatan Tak ada dalam undang-undang Islam ni Kita penjara dia seumur hidup Eh Kalau orang bunuh orang sudah sabit dia bunuh orang pancung ya kepala sambil kita duduk bincang tajuk ni dalam dua minggu ni dalam uh, berita minggu lepas keluar berita dalam sahabat uh, Arab Saudi seorang pekerja luar yang bunuh orang di Mekah telah dipancung di Mekah itu dia panggil undang-undang kisah, masih lagi berjalan di sana itu sebab apa? Kalau kita penjara 20 tahun, 50 tahun, seumur hidup Siapa beri makan? Siapa beri makan? Kerajaan tanggung makan Sari-sari berapa dia punya kos belanja Makan, tempat tinggal, pakaian, berapa dia pun Dia duduk dalam penjara Makan free Walaupun ada kena sebab, ada kena kurung Keluarga di rumah Terpaksa mencari makan sendiri Itulah kita kata Kenapa kerajaan nak tangguh orang yang bersalah sedangkan orang yang tidak bersalah di rumah menanggung diri sendiri itu perbezaan. Jadi kita kalau orang tak layak lagi di atas dunia kita letak dia dalam bumi, keluarga dia yang terbiar kita masuk dalam Baitul Mal, kalau mereka miskin diberi bantuan, diberi zakat, diberi sebagai asnaf dan sebagainya, maka kita mengatakan betapa indahnya undang-undang syariat Allah azza wajalla. Pada jemaah sekalian Itulah yang dikatakan melaksanakan proses kehakiman yang adil dan saksama adalah merupakan tuntutan agama Islam. Terdapat banyak ayat Al-Quran hadis yang memerintahkan kita agar menegakkan keadilan. Keadaan di sini bukan sekadar bermaksud penghakiman yang sama rata antara dua pihak. Bahkan lebih daripada itu lagi. Sebab itulah Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rahman. وَالسَّمَاءَ <tuh> رَفَعْهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ أَلَّا تَطْغَوْ فِي الْمِيزَانِ wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan dan Allah menjadikan langit yang tinggi serta dia mengadakan raja keadilan undang-undang yang telus supaya kamu tidak melampaui batas dalam menjalankan keadilan dan betulkanlah timbangan itu dengan adil dan janganlah kamu mengurangi raja timbangan ayat ini menyatakan tentang keadilan dalam Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari diminta supaya kurangkan hukuman ke atas seorang perempuan bangsawan yang mencuri ah, uh, dia kata budak ni nyaya putus tangan dia bila orang datang Usamah datang nak cakap dengan Nabi nak minta rayuan ini lantas Nabi dengan penuh marah Nabi kata innama halaka lazi qablakum innama ahlaka lazina qablakum binasanya orang dulu daripada kamu iza saraqofihimus syarif tarku bila orang mulia bangsawan mencuri waktu tutup mata waktu tak nampak tapi iza saraqofihimud dhaif aqamu alaihi al had bila orang yang lemah-lemah mencuri mereka jatuhkan hukuman had wa aymu nabi kita bersumpah demi Allah lau anna fatimah binta muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqat tu yadaha nabi kata kalau fatimah anak aku mencuri aku akan potong tangan dia. Ini orang lain lagi dahsyat. Hazal hadis rawahul Bukhari. Pada jemaah sekalian, dalam menegakkan keadilan dan kesaksamaan ini, ia memerlukan kepada beberapa perkara antaranya ialah perlunya sistem undang-undang yang adil dan saksama. Yang kedua, kaedah pelaksanaan yang cekap dan sempurna. Yang ketiga, bukti keterangan yang tepat dan benar maka ketiga-tiga faktor di atas adalah saling berkaitan antara satu sama lain. Sebagaimana yang disebut oleh para ulama. Dalam melaksanakan hukuman Islam sebenarnya hendak membina masyarakat supaya semua anggota masyarakat dapat hidup dengan baik, selamat, sejahtera, berhubungan baik antara satu sama lain dan seterusnya membentuk masyarakat yang mendapat keampunan dan diradai oleh Allah Azza wa Jalla. Kerana itu Allah Taala sebut dalam surah Al-Maidah ayat 38, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydihuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah." Pencuri laki-laki, pencuri perempuan, potonglah tangan mereka sebagai balasan kepada apa yang mereka lakukan. Nakalan min Allah. Pencegahan itu dari Allah Ini yang tak ada Ruh dalam undang-undang kafir Undang-undang sivil tidak ada Nakalam minallah Jadi kita kembali pada undang-undang syariat Wallahu azizun hakim Allah Ta'ala maha gagah perkasa Lagi bijaksana Maka jangan kita pandang lekeh pada undang-undang Islam Yang pandang lekeh ni sebab kita tidak tahu Undang-undang kita indah Tapi kita yang tidak reti Jadi para jemaah sekalian Itulah panggil ruh pelaksanaan itu besar dalam uh, ayat qasas walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab Allah kata dalam pelaksanaan undang-undang balah bunuh ini menjadikan kehidupan lebih harmoni kepada orang lain orang yang tak berani nak bunuh orang sebab dia juga akan dibunuh para jumaah sekalian pada hari jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah selawat kata nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alal nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima